pada beam design kan, isn't it? Kita stop pada beam kan? Steel beam design. Steel beam design kan? So kalau tak silap saya, somewhere around here. Somewhere around this. Yang di sini rasanya ataupun yang di sini. Dan kita tak masuk lagi yang ni kan? Design procedure belum lagi kan? Design procedure belum lagi kan? Okay tak apa, saya akan share dulu. Supaya you nampak apa yang saya cakap ni. Share the screen. Okay, boleh nampak tak screen saya ni? Boleh tak? Nampak kan? Design procedure kan nampak kan? Nampak. Nampak tu. Okay, bagus. Nampak tu. Okay, sekarang ni kita nak sambung terus. Dalam sejam pertama ni kita buat lecture saja. Sejam kedua nanti kita akan buat tutorial lah. So tutorial saya dah bagi pada anda pada minggu ni juga. Jadi tolong adalah kan. Dan kalau boleh bersama-sama anda mesti sudah ada Eurocode 3. Saya pun sudah edarkan soft copy tersebut. So sama ada nak gunakan soft copy sekarang pun boleh. Ataupun kalau dah bercetak pun boleh. Okay. So what we want to study for this 1 hour is to look at the structural beam design procedure. So how to design steel beam design using Eurocode 3. Okay, Eurocode 3. So you boleh nampak situ ada 8 step pertama tu. Kalau tengok kat situ, you have 8 steps that you should follow in order to design. The first step is to get your maximum bending moment. Di mana you akan gunakan simbol MED untuk tersebut. And you have also to get your maximum design shear force, VED. Okay. And after that, you have to choose the section of your beam before you nak start kepada step number 3 until 8. You kena pilih dulu keratan beam you. Eh? Terutama sekali bila berlaku, bila size tak diberi dalam soalan. Kalau keratan diberi size, you tak payah nak buat step number 2. So I will start to do that, the first 2. Okay. So if let's say you have a beam, okay, let's say simply supported beam. Okay, let's say simply supported beam. Sorry, gambar ni nampak macam tak betul lah. So saya erase dulu. So let's say you have a simply supported beam. Okay, which is under uniformly distributed load. And that uniformly distributed load, you have a permanent action, GK, and variable action, QK. So for sure, if you still remember apabila buat reinforced concrete dahulu, you have to find you punya design loads. Okay, design loads. Where you have to multiply you punya permanent actions by 1.35 with GK. And plus with 1.5 QK. So you get you punya design loads. Eh? Design loads. So after you get your design load, you should be able to draw your bending moment diagram. Okay. Where the maximum moment is MED. WL squared over 8 lah. Seperti yang you nampak kat sini. Eh? And also you can draw the bend, the shear force diagram. Where the maximum shear force diagram is WL over 2 lah. Which is like this. Okay, ini perkara pertama yang you kena buat lah. You get the loads. You draw the bending moment diagram. And you draw the shear force diagram. That is the first step. Second step. Okay, if let's say you are given the loading. Katakan dalam soalan tu you sudah diberitahu loading. Katakan 25 eh. So ni 25 ni maksudnya apa? 1.35 GK. Plus 1.5 QK and the beam span let's say to be 8. So soalan dia mengkendaki you cadangkan size yang sesuai untuk beam ini. Okay,
And the steel grade used is 275. Dia dah bagi tahu maklumat ni, steel grade 275. Eh? So mula-mula sekali apa you kena buat, you get the maximum bending moment, WL squared over 8. So you get 200 kilonewton meter. Okay, 200 kilonewton meter. So after that, in order to select the section, kita kena gunakan this formula. Okay, and you have to find your plastic modulus. Plastic modulus. Eh? So kalau you nampak kat situ ada perkataan WPL, sebenarnya ada comma Y. PL tu maksudnya plastik. Eh? W tu maksudnya modulus. Eh? So plastic modulus about YY axis. Eh? Remember that your I beam, you punya beam tu adalah I. You will have axis, eh? Ada dua axis kat sini. Yang ini rasanya axis YY dan ini axis ZZ. Eh? So you are using, you are required to find the plastic modulus about YY axis by dividing your maximum moment with your yield strength divided by a factor called as gamma M. Okay? And this gamma M is taken to be 1 according to clause 6.1. And in order to find you punya yield strength, you kena refer pada page 2. Ni, page 2. Okay? Ini nak dapatkan you punya yield strength. You boleh nampak sini ada yield strength. And you punya steel grade tadi diberitahu S275. Okay, di sini ada dua case. Eh? If your punya T, T ni apa dia? T ni adalah you punya flange thickness. Eh? Flange thickness. If your flange thickness is less or equal to 40, then you punya FY adalah 275. Tapi kalau you punya flange thickness is within 40 and 80, if you're referring to steel grade 275, meaning that you punya FY 255. So dia amat bergantung kepada you punya nilai T. Sama ada kurang daripada 40 atau more than 40. So that's how you get you punya FY. Eh? FY. Kalau tengok formula ni, ada FY. And gamma M ni dapat di mana? Gamma M dia dapat daripada page 1, which is 1 here. Eh? Ini you punya gamma M naught tu yang you nak masukkan dalam formula, which is equal to 1. Okay, so you know that already you punya moment tadi 200, kalau tak agak saya, 200 kilonewton meter. Eh? Okay, and how to get you punya FY ni? Okay, untuk dapatkan FY ni, mau tak mau, saya kena buat assumption. I have to assume that my flange thickness is less or equal to 40. Saya terpaksa assume. And based on S275, you punya FY will be 275. Eh, cuba you tengok balik tiba tu. Kalau saya assume saya punya tebal flange kurang daripada 40, based on steel grade 275, you punya FY adalah 275. So that's why here you can put your 275 and gamma M naught is 1. So by dividing this, you get a plastic modulus. Eh? Ini maksudnya apa? Ini adalah plastic modulus. Eh? Plastic modulus about Y axis. Nilainya cantik nilai nombor ni. 72. Millimeter cube. Okay, so tolong tukarkan nilai ini kepada cm cube. Eh, kenapa kena tukar cm cube? Sebab dalam design appendix yang saya bagi pada anda, plastic modulus diberi dalam unit cm cube. Okay, so ini dalam bentuk cm cube. Then you have to find the section from this. Table ni dapat dari mana? Ada dalam you punya design appendix. Saya ada bekalkan. Di bahagian page belakang, ada design appendix. So, apa yang you nak tengok kat sini? You nak tengok nilai plastic modulus on YY axis sahaja.
iaitu kolom yang ini. Okay, you kena cari sekarang ni, yeah? Dia ada banyak section ni. Eh? Ada section yang ini, ada section ini, ada banyak. Jadi you kena pilih kat situ nilai yang sedikit besar daripada 727.3. Yang ni tadi kita dapat CM cube kan? So kalau tengok kat sini, keratan yang di bawah ni tak boleh pakai sebab kurang. Keratan yang kedua ni pun tak boleh pakai sebab kurang. Tetapi yang nombor tiga ni boleh pakai sebab dia lebih daripada 727. Okay, maksudnya section yang kita nak pilih ni yang inilah. Okay, tetapi check dulu dia punya nilai TF. So tengok dalam table tersebut nilai TF, nampak ni? Adakah nilai TF dia kurang daripada 40? Yes. So maksudnya kita boleh guna section ini for our design. Iaitu 305.165 × 54 × 275. Kita pilih ini. Okay, setakat ni boleh faham tak tentang ini? Dua step pertama dulu untuk design you punya apa benda ni, you punya beam. Setakat ni boleh kan? Okay, just follow dia. So ini step, dua step pertama. Okay, now kita akan move to the next step. So kalau you tengok balik kita punya design punya carta alih tadi, yang ni. Kita dah buat dua perkara yang pertama tu. Kalau saya besarkan ni, you boleh nampak yang ini kita dah buat. Nombor satu, Nombor satu kita dah buat. Nombor dua pun kita dah buat. Okey, ini kalau nombor dua ni kalau section tak diberi eh. Bagaimana pula kalau dalam soalan final section diberi? Contohnya macam mana? Contohnya soalan ni macam ni. Ha, ini section tak beri eh. Yang ni pula contoh soalan section diberi. The size is given. Maksudnya dia beritahu, ini you nak pilih. So biasanya soalan, kalau section sudah diberi, soalan akan minta you semak sama ada capacity bus, you punya beam ni, boleh tak support you punya design load. So cara dia macam mana? Cara dia sama juga. Okay. You get you punya maximum bending moment. Macam biasa. Sama nilai dia. And then from this table, cuba dapatkan nilai dia punya nilai W tadi tu. W apa tadi? PLY tadi. Okay. Daripada table tadi. WPLY ni. Ini dia punya plastic modulus. Nilainya 123. CM cube. Okay. So maksudnya WPLY untuk section ini adalah 123 cm cube. Yang ni yang kita dapat daripada section. Tetapi yang diperlukan untuk design, okay, you tahu bending moment dia ini, yang bila you ganti dalam ini, you akan dapat ini. Ini yang paling minimum yang you kena cari. Masalah sekarang ni, you punya WPL tadi, Y tadi, 123. So, you rasa keratan yang diberi ni sesuai ke tak sesuai? Yang ni yang paling minima, yang ni yang you bekalkan, yang you provide. So, you rasa section yang diberi tu sesuai ke tak sesuai? Sesuai. Sebab apa sesuai? Dia lebih daripada minimum. Mana pula lebih daripada minimum? Ini 123 bang. Yang ini minimum. Tak sesuai. Tak sesuai. Not suitable. Sebab apa? Sebab yang minima 1113. Tapi yang you pakai 123. Mana cukup? So maksudnya section dari soalan ini, iaitu ini, tidak sesuai. So you kena pakai section yang lain. Okay. Dan apa yang saya tunjuk pada you sekarang ni adalah dua step pertama. Okay. So kalau terlihat, kalau daripada kita punya carta alih tadi, kita ada banyak lagi step yang kita nak buat untuk design. Iaitu step yang ini, yang belum saya bincang lagi. So maksudnya kalau section yang diberi ini tidak sesuai, you kena cari section yang sesuai baru boleh buat
step ketiga 4, 5, 6, 7, 8. Selagi step nombor 2 tidak selesai, you tak boleh pergi ke bawah. Okay? Especially kalau size tu tak cukup besar lah. Okay, sekarang ni saya nak pergi pada step ketiga, which is classification of section. Yang ni saya nak bincangkan tentang section classification. Okay, saya akan pergi pada section classification. Yang ni. Saya nak mulakan dengan yang ni. Classification of section. Okay, kenapa nak kena kelaskan section ni? And then how many section classification? Kita ada 4. Kita ada class 1 section. We have class 2 section. We have also class 3 section. And last one, class 4 section. Semakin tinggi nombor kelas, semakin kurang baik section tersebut. Kenapa kurang baik? Sebabnya begini. Section nombor 1 adalah section yang paling kuat sekali. Sebab apa? Sebab if you apply the loads on the beam, there will be no local buckling occur. Tidak akan berlaku local buckling. Apa itu local buckling? Contoh local buckling, contohnya macam ini. This is local buckling. So nampak ni yang saya bulatkan. So class 1 tidak akan berlaku local buckling. Bila berlaku local buckling, maksudnya apa? Maksudnya akan melemahkan steel beam tu. So class 1 you tengok, dia tak pernah mengalami local buckling. So kalau you punya section tu class 1, itu masuk kelas yang terbaik. Sebab itu namanya class 1. Class 2 macam mana pula? Class 2 still okay, but you develop local buckling before distribution of moment. Maksud apa maksudnya distribution of moment ni? Kalau you masih ingat lagi semalam kita ada buat, bukan semalam, 2 hari lepas. Hari Selasa. Kita ada buat satu lecture hari Selasa. Where I put this kind of graph, kalau you masih ingat lagi. Graph ini. Stress over strain. Sorry, terbalik. Stress over strain. Where you found that your graph of steel will be something like this. Okay. So, di tempat inilah yang kita namakan berlakunya moment distribution. Moment redistribution. Sebab tempat tu berlakunya plasticity ataupun berlakunya ductility. So when your steel section is having stresses and the stresses is after the yield stress, yang ni you punya yield stress, katakan dekat sini, di sini baru dia ada local buckling. So maksud section class kedua, bila you punya stress berada di sini, baru dia berlaku local buckling. Nampak ni? Before distribution of moment. Dia masih kuat tetapi dia develop local buckling once stress is more than you punya yield stress. Okay, kelas yang ketiga macam mana pula? Kelas ketiga, local buckling occurs before full plastic moment develop. Okay. Before plastic moment develop. Maksudnya yang tadi gambar tadi ni. Okay. So dia berlaku di sini. Okay. So dia lemah juga tetapi better daripada class 4. Okay. Dia masih ada local buckling. Okay. Class 4 macam mana pula? Class 4 yang paling lemah sekali. Local buckling occurs before steel yields. So if you refer to the graph, maksudnya kalau you punya stress dekat sini, before ni, dia dah ada local buckling. So maksudnya keratan class 4 ni, ada keratan yang paling lemah sekali. Class 1, there is no local buckling. Class 2, you berlaku local buckling tetapi betul-betul berada di puncak. Class 3, berlaku local buckling tetapi before ultimate stress. And class 4, sebelum yield stress, you dah ada local buckling. So maksudnya boleh nampak kat situ, kelas 4 yang paling lemah, kelas 1 yang paling kukuh sekali, yang paling kuat. Okay, soalan ni sekarang ni macam mana kita nak kelaskan?
So how to class the section? So that's why in Eurocode 3, dia ada cara dia. Cara dia macam mana? You have to refer to page 3 of your design appendix, table 5.2, sheet 1. Okay, itu yang pertama. And then table 5.2, sheet 2. Ada dua sheet yang you kena rujuk dekat sini. Dekat dalam Eurocode 3. Eh. Okay, cuba lihat page 1, sheet 1 apa dia. Sheet 1 ni adalah classification of your compression part. Compression part maksudnya untuk you punya web. Okay, untuk you punya web. Untuk sheet 2, dia adalah untuk you punya flange section. Nampak ni flange. So maybe you tak tahu apa itu flange dengan web. Saya akan lukiskan sekejap lagi. Okay, so ini you punya I-beam tadi. This is you punya I-beam. This is you punya I-beam. Okay, so this part yang kita namakan sebagai flange. Okay, and this part yang kita namakan sebagai web. Okay, and usually tebal flange kita akan ukur gitu. This is you punya tebal flange. And this is that kita namakan sebagai web width ataupun tebal web. Okay. And you have certain radius kat sini. R. Okay. And the distance from here to here. This is kita punya lebar tadi. B. And this is yang kita namakan sebagai depth. So bila saya rujuk tadi table 5.2. Mengenai tentang web, kalau tengok tadi, yang mana tadi, ni untuk web, okay, so dia merujuk pada bahagian yang tengah ni, yang tengah ni, eh, yang tengah ni, ini semua web, eh, ini semua web, eh, web, so kalau rujuk gambar tadi, yang web tu yang itulah, and then kalau saya rujuk pada table 5.2, sheet 2, is referring to you punya flange. Eh? So flange di mana? Flange tu yang di atas. Ha, di atas. Di atas. Di atas. Okay. Macam mana kita nak semak dia punya classification ni? So untuk you punya web, rujuk saja pada kolom pertama saja. Yang ni, kolom pertama saja. Jangan tengok kolom kedua, jangan tengok kolom ketiga. You ada class 1. Class 2, class 3. And then you have a ratio here called as C over T. You boleh nampak ni. C over T. And what is C? C kalau dia tengok muka surat sebelum ini, C is defined by this. Nampak ni? C. Eh? So kalau saya rujuk saya punya rajah tadi ni. C ni maksudnya daripada sini. So kalau saya pakai pen warna lain ni, katakan saya guna pen warna hitam. This is the definition of your C. Okay. So kalau tengok situ boleh nampak C ni sama dengan apa? C sama juga dengan you punya D minus dengan 2R, 2 radius and minus dengan 2TF. So that is you punya C. And then kalau saya nak dapat ratio C over T ni, maksudnya ini C yang you kira tadi, bagikan dengan tebal web. Okay. So kalau tengok yang ini adalah table 5.2 sheet 1. Okay. So kalau saya rujuk balik sheet 1 tadi mana? Yang ini. C over T ni maksudnya C yang tadi, saya kata tadi, D tolak 2R tolak 2 tolak 2TF divided by TW. Okay.
Dan you kena compare dengan 72 epsilon, 83 epsilon, 124 epsilon. Dan apa itu epsilon pula? Cuba lihat di bawah ini. Ada definition of epsilon. Epsilon definition ialah apa? Square root of 235 over Fy, di mana Fy itu adalah yield strength. So kalau you punya ratio kurang daripada 72 epsilon, ia adalah class 1. Kalau you punya C over TW kurang daripada 83 epsilon, ia adalah class 2. Kalau C over TU kurang atau sama juga 124 epsilon, dia class 3. Tetapi kalau C over TWU lebih daripada 124 epsilon, that will be class 4. So ingat, ini untuk web eh. Saya belum bincang lagi untuk flange. So now I want to move to flange classification. Yang ni nampak ni? Flange classification. Sheet 2. Nampak ni kita ada tiga classification. Class 1, class 2, class 3. And tolong rujuk hanya the first column only. You kena cari juga nilai C over T. Tetapi C dia sekarang yang ini pula. Nampak ni? Yang atas. Bukan yang di bawah ni. So macam mana nak kira C dekat situ? You rujuk balik gambar sini. Sini maksudnya daripada sini ke sini. Daripada sini ke sini. Ini C. So macam nak kira C situ? So C itu kita nak gunakan adalah C is equal to B minus dengan 2R minus dengan TW, tetapi kena bahagi 2. That's how you get C untuk case flange. And dia ada ratio tadi C over T. C over T tu maksudnya C over TF. Bukan TW eh. TF. Sebab apa F? Sebab flange. So kalau tengok table 5.2 sheet 2 tadi. Kalau you punya ratio kurang daripada 9 epsilon, dia adalah class 1. Kalau kurang daripada 10 epsilon, dia adalah class 2. Kalau kurang daripada 14 epsilon, dia kelas 3. Kalau more than 14 epsilon, dia adalah kelas 4. Okay. Setakat ni boleh tak faham yang ini tentang section classification? Boleh tak ni? Okey tak? Kalau buat quiz ni boleh lepas lah. Kalau saya buat quiz, tiba-tiba kejap lagi saya buat quiz. Boleh lepas ke? Kata faham? Ha, masa tu barulah kita diujilah betul faham ke tidak kan? Ni setakat mengangguk saja, sekadar mengikuti apa standard kelas lah tu. Okey, kalau tak faham tolong beritahu tak faham. Okey, sekarang ni macam mana nak kira classification ni? Ni saya tunjuk dia punya guideline. So saya kena bagi example lah baru you nampak macam nak buat classification ni. Okey, so I will start my example on classification. So ini saya tak nak bincang, sekejap ya. Ini pun saya tak nak apa gambar-gambar ni. Okey, baik. Saya terus kepada example, section classification. Okay, let's see you are given a section like this. The section is UKB, UK tu maksud negara United Kingdom eh. B tu maksud BIM eh. United Kingdom BIM. 356 multiply 171 multiply by 51. The steel grade adalah 275. So semua maklumat ini semuanya boleh dapati daripada appendix. Dia tidak ada diberi dalam final exam benda ni eh. You kena ambil sendiri daripada appendix. Okay, apa yang you kena buat untuk section classification? Calculate epsilon dahulu. Calculate epsilon dahulu, iaitu square root of 235 over Fy. Okay, so macam mana nak dapatkan nilai Fy? Rujuk table 3.1 page 2 dalam you punya design appendix. Okay, so terang-terang dia beritahu grade dia 275, maksudnya yang inilah. Dan cuba tengok dia punya tebal flange.
11.5, which is less than 40, maksudnya yang ini mean that you punya FY adalah 275. Okay. So maksudnya epsilon you adalah square root 235 over 275, you akan dapat 0.92. Okay. So mula-mula sekali dapatkan nilai epsilon, which is 0.92. Okay, lepas ni apa kita nak buat? Lepas ni kita akan rujuk table 5.2 tadi tu, yang sheet 1 dengan sheet 2 tadi. Di mana kita nak buat tadi apa? Flange classification dan juga you punya web classification. So yang itu saya nak buat selepas ni. Kita buat untuk flange dulu, classification. Remember untuk flange, you kena kira nilai C over TF. C over TF. Whereas untuk web, you kena kira C over TW. Okay, untuk flange, ingat C formula dia adalah B minus TW minus 2R over 2. And then C over TF, you dapati nilai ni adalah 6.25. 6.25. Okay, so kalau you tengok table 5.3 tadi, 5.2 tadi. Sekejap ni, saya rasa saya nak buka saya punya U-report tu senang. Sebab kalau tak buka, susah. Sekejap, mana je? Bukan dekat sini, tetapi dekat saya punya DRC drive. Sekejap, saya nak tengok saya punya U-report ni. U-report 3. Saya punya ni, saya rasa dia ada dekat sini sejak. Maybe saya kena ambil dekat semester lepas tu sekejap . Semester lepas saya ada simpan benda tu, which is October 2024. Pengajaran and then 338 and then kita ada code of practice, okay, ada kat sini code of practice dan saya punya Euro code 3 kat sini. Tapi Euro Code 3 yang saya bawa ni adalah Euro Code 3 yang asal, yang sebenar. Yang you dapat tu cuma sebahagian je. Ini yang asal. Yang sebenar. Nampak ni? Lain daripada you punya. Ini yang asal. So, kalau you nak tengok tadi tu, you nak kena tengok table 5.2. So, kalau dalam you punya appendix, ialah saya tak ingat page berapa. Tapi saya kena cari di mana table 5.2 tu. Sekejap. Okey, sudah ada pun. Okey, di sini. Yang ini adalah tadi untuk kita buat tadi, apa dia? Tadi kita buat untuk flange. So, kalau untuk flange, you kena tengok sheet 2. Ha, ini. Sheet 2 dan you kena refer yang kolom pertama ni. So, kalau saya copy ni. Saya punya laptop ni lambat sikit sebab dia dah baca macam benda dalam ni. Sorry. Okay, saya ambil ni. And then saya letak dekat sini. Okay. This is sheet 2, table 5.2. Okay, tadi buat untuk flange. You buat untuk flange. Ni, nampak ni? Flange.
So you must refer only the first column. The first column ni. Eh? Okay, tadi you dapat tadi C over T tadi berapa? Cuba tengok. C over T tadi you dapat nilai dia berapa? 6.25. Dapat ni? C over TF dapat 6.25. Okay. So you punya C over T sini. C over T, T flange eh, adalah 6.25. Okay, tadi epsilon tadi you dah kira tadi 0.92 eh. So kalau sini 9 darab 0.92, you akan dapat 8.66 kalau tak silap saya lah. Yang ini 10 kali epsilon masa 10 kali 0.92, you akan dapat sini 9.2 lah. So yang ini you akan dapat 12 lebih eh. You boleh kira sini. So cuba you compare 6.25. Yang mana yang paling hampir dengan 6.25? Adakah 8.66 ke? 9.2 ke? Ataupun 12 point something ni? Yang mana yang paling hampir dengan 6.25? 8.66 ke? 9.2 ke? Ataupun 12 point something? Yang mana lebih dekat? 8.66. So bila 8.66, maksudnya dia adalah class 1. Maksudnya you punya flange class 1. Nampak ni? Flange you adalah class 1. Okay, habis tentang flange. Next, kita akan buat untuk web. So, untuk web, saya kena copy balik web punya table. Table 5.2 juga, tapi sheet 1. Okay. So, saya kecilkan sedikit ni supaya kita boleh copy. Okay, saya akan copy ni. And then, saya akan paste dekat saya punya nota. Okey. Saya letak di sini dulu, simpan dulu sebelum kita nak kira, kita letak sini dulu. And then kita pergi pada kita punya web. Kita kena kira nilai C over TW, nampak? Kita kena kira nilai C over TW eh. Kalau flange C over TF. Kalau web C over TW, eh, nampak ni? Eh, kalau flange C over TF. Kalau web C over TW, ingat formula CU tak sama eh. Untuk web, formula C dia lain. Untuk flange, formula C dia lain. So, gantikan you dapati nilainya adalah 42.1. So, kalau you tengok table 5.2 sheet 1, mana tadi? Yang ni. So, kita akan refer pada kolom yang pertama ni. Yang kolom pertama ni sahaja. Okay. So, kalau you kira ni 72 darab dengan epsilon, maksudnya 72 darab 0.92. Ya, yeah, saya akan keluarkan kalkulator sekejap. You boleh nampak eh, kalkulator komputer saya dah agak slow sikit eh, nampak ni. Nak gerak pun dah payah dah. 72 darab 0.92. 72 darab 0.92. So you dapat 66.24. So ini maksudnya 66.2 lah. Ni 66.2. So ni 83 darab dengan epsilon. 83 darab epsilon dapat berapa? So ni tadi dapat 66.6 eh. 83 darab epsilon. So kalau guna kalkulator tadi, 83 darab 0.92. You akan dapat 76.4. Okay. 76.4. Dan yang ini pula 124 darab dengan 0.92. So dapat berapa? Kita kira 124 darab 0.92. So you can dapat 124
So you akan dapat 114. Okay, tapi tadi you dapat C bahagikan dengan TW tadi. Saya rasa you dapat 42.1 kalau tak silap saya lah. So yang terhampir dengan ni adalah ini. Maksudnya you punya web adalah kelas 1 juga. So kalau tengok dalam kita punya kiraan tadi, web you adalah juga kelas 1. Nampak ni? Kelas 1. So, bila you punya flange class 1, you punya web class 1, so you kena buat satu kesimpulan kat sini. Overall section is class 1. Overall section is class 1. You kena tulis ni. Kalau tak tulis ni, maksudnya you ada, you takkan dapat markah. Is class 1. Okay, apa jadi kalau katakan flange you class 1, web you class 2. So di situ you kena buat satu kesimpulan, overall section adalah class 2. You kena ambil kelas yang paling tinggi. Katalah flange you class 4, katakan web you class 1. So overall section adalah class 4. You kena ambil yang paling tinggi sekali untuk membuat pengkelasan. Okay. Kita buat satu lagi contoh lagi. Yang ni example 2. Example 2, you dikendaki membuat pengkelasan bagi section ini keratan 356 171 x 45 and steel grade 355. Okay, so first of all apa you kena kira? You kena kira epsilon. Dan ingat formula epsilon tadi you boleh rujuk dalam euro code, ialah square root 235 bahagikan dengan F1. So nak dapatkan F1 ni you kena tahu tebal flange. Nampak ni tebal flange tu adalah berapa, saya rasanya kurang daripada 40. Ini sepatutnya 42 bukan 16. Kurang daripada 40. So that's why you punya FY adalah 355. And dengan gantikan 355 tadi, you akan dapat epsilon 0.81. So sekarang lepas ni you buat untuk flange classification. Kemudian you kena buat web classification. So dapatkan ratio T, C over T. Dengan yang ini bukan D, ini maksud C over T. So you dapati nilai C over T lah 7.41. Dan kalau you compare, nilai ini kurang daripada 10.81. Ini adalah kelas 2. Kelas 2. So maksudnya you punya flange adalah kelas 2. Tetapi you punya web adalah kelas 1. So maksudnya overall section adalah kelas 2. Yang ni jangan tengok. Yang ni jangan tengok buat masa ni. Yang ni untuk kolom. Yang you buat sekarang untuk beam. So itu contoh yang kedua. Kita tengok contoh yang ketiga macam mana. Okay, contoh ketiga. Section classification juga. Section ini dan steel grade 275. Okay. So bila you tengok kat sini, nilai TF dia terletak kurang daripada 40. So yang ini nilai TF dia, nampak ni? Nilai TF dia 23.6. Nampak ni? Which is less than 40. So bila less than 40, you punya nilai FY adalah 275. So ini tak betul. Ni silap. FY adalah 275. So bila you kira nilai epsilon ni pun silap lah ni. Ini maksudnya sama juga dengan punca kuasa 235 bahagikan dengan 275. So kalau you kira dapat berapa tu? Jadi dia bukan lagi 0.94. Dia dapat 0.9 lain. So kalau you kira dengan kalkulator, itu adalah punca kuasa
235 bahagikan dengan 275. So you akan dapat 0.92. Bukan 0.94, 0.92. Tak banyak bezalah. So you dapati flange dia class 1 dan you punya web pun class 1. Jadi kesimpulan dia lah class 1. So yang ni jangan ambil tahu, yang ni adalah untuk column. Okay. Boleh tak? So, kita lihat 5 minit dulu. Lepas tu kita akan masuk kepada tutorial. So, yang ni saya tulis ini, kita stop untuk group E kat sini. Ini kita stop untuk group E. So, saya rasa kita lihat dulu 5 minit. So, dalam pukul 2.55 nanti kita akan start tutorial yang saya dah bagi sebelum ini. So, kita akan bincang tutorial. Soalan tutorial adalah soalan daripada past year, soalan-soalan tahun lepas yang saya dah kutip. Okay, so kita lihat dulu. You nak turn off camera pun boleh, tak ada masalah. Pukul 2.55 nanti you akan masuk balik.
Okey. Jom kita start balik. Jom kita start balik kelas. Okay, sebelum kita bermula, sambil-sambil buka kamera tu, saya ada letak dekat bahagian chatting tu, apa ni, tutorial solution untuk hari ini. So, you boleh download dekat chat box tu, ada saya letak tu, sila download tutorial solution ini. Ada dapat tak? Tolong download, jadi maksudnya you tak payah nak salin teruk sangat. You boleh baca dan you boleh follow sambil saya terang lah. Dapat ke tak dapat? Dapat kan? Saya tak tahu. Dapat, saya dapat. Okay, bagus. Ada lebih kurang 17 keping. Ada lebih kurang 17 keping helaian tutorial tu. Siap dengan jawapan ke saya bagi. Okay, kalau you tengok tutorial tu you boleh belik. Semua tu soalan teori untuk 2 jam lepas yang kita belajar hari Selasa. Dan you boleh tengok soalan dia soalan 4A. 5 markah. 5 pun banyak tau. Kalau pada-pada yang siapa-siapa yang memang para-para hidung dia punya carry mark, 5 tu memang amat penting. Tak perlu buat calculation pun, tapi menjawab dengan pengetahuan, you boleh dapat 5 markah. Okey, kita akan tengok bersama-sama apa yang saya dah tunjukkan dalam tutorial tu. Okey, this is soalan yang saya kutip daripada tahun, daripada semester lepas. Januari 2024 sehinggalah saya, kalau tak silap saya, sampai 2017. Dekat-dekat 7 tahun saya kutip soalan lah. Tapi tak semuanya saya kutip lah. Sebab ada dalam library, soalan tahun 2022 sampai 2020 tak wujud dalam database library. Mungkin sebab COVID kot, tak ada siapa yang kutip. Ya, jadi maksudnya saya tak ada soalan 2022 sehingga 2020. Sebab soalan tersebut tidak dijadikan final. Dia jadi macam assignment saja masa tu. Sebab kita tak boleh ada final exam kan. Tak boleh berkumpulkan dalam dewan kan. Jadi soalan tu tak wujud. Jadi soalan yang kita ni daripada 2024 sampai 2023. Kemudian daripada 2019 sampai 2017. Okey eh. Okey, you boleh tengok soalan tahun semester lepas. Agak mencabar soalan ni. When considering the construction of building, you boleh nampak situ dia nak building on soft soil ataupun unstable soil. Okay. On soft soil ataupun unstable soil, the choice of building materials becomes a critical factor in ensuring structural integrity, safety and long-term stability. So, dia maksud gini, bila kita hendak melakukan pembinaan bangunan di tanah yang lembut. Tanah lembut ni contoh apa? Macam tanah paya, tanah tanah gambut, tanah yang ada banyak peat yang memang mudah kita nak kompres, ataupun tanah yang tak stable, contohnya macam curam-curam lereng bukit yang ada banyak air. So memang mempunyai masalah kalau kita nak buat binaan bangunan pada tempat itu, tetapi kadang-kadang itulah tempat saja kita boleh bina. So di sini kita memerlukan pemilihan bahan yang sesuai supaya kita boleh memastikan integriti struktur. Integriti maksudnya kekukuhan lah. Bangunan itu kukuh atau tidak. Keselamatan, safety dan juga kestabilan bangunan secara jangka panjang. You nak usual di sini, bincangkan, discuss why steel is a good material ataupun satu option yang sesuai bagi bangunan yang nak dibina pada tempat yang tanah lembut ataupun tak stabil. Okey, apa masalah kalau you ada soft soil ni? Apa masalah ni pada bangunan ni? Apa jadi? You rasa-rasa? You rasa-rasalah apa masalah dia? Kalau bangunan letak dekat, bangunan letak dekat tanah, dekat tanah mestilah foundation kan? Takkan beam kan? Mestilah foundation.
foundation tu akan letak dekat tanah yang lembut. Apa jadi pada kita punya foundation tu? Rasa-rasa hilang. Mendap. Mendap lah. Settlement. Eh? Dalam bahasa ini settlement. So you akan ada excessive settlement. Okay. Soalan ini sebenarnya cuba otak you bersambung. Bersambung dengan apa tau? Dengan subject structural analysis yang you pernah belajar. Apa kesan settlement kepada building? Topik apa eh? Terutama topik moment distribution method. Sebab itu ramai yang tak jawab soalan ni tahun lepas. Memang saya pun seronok menandanya sebab tak perlu habiskan dakwah saya. Nak warna merah kan? Tak payah. Memang pangkah je. Sebab kosong kan? Tapi kadang-kadang disebabkan 5 markah tu lah ramai yang kantoi. Sebab tak cukup 5 markah. Dia fail. So mau tak mau kena jawab jugalah. So macam nak jawab soalan macam ni? Okay, untuk nak jawab soalan macam ni sebenarnya jawapannya boleh jadi macam-macam. Dan jawapannya, ini jawapan yang saya buat sendiri tau. Bukan saya rujuk pada mana-mana skema tak. Ini jawapan saya buat sendiri. Tetapi bila you baca jawapan yang warna merah ni, kemungkinan besar you pun tak faham. Sebab dia terlalu memerlukan you punya kefahaman. Jadi saya buat satu contoh. Tapi masa you nak jawab soalan final, tak perlulah tunjuk contoh ni. You janganlah lukis bending moment diagram. Tak payahlah. Saya nak bagi you faham kenapa settlement menyebabkan still perlu digunakan dalam keadaan ni. So maksudnya bila saya tunjuk calculation ni, you jangan buat contoh calculation. You kena jawab dalam tulisan macam ni sebab you nak discuss. Okay, macam mana saya nak jawab ni? Saya bagi satu contoh. Okay, this is you punya building. Okay, you boleh nampak dekat tempat bawah ni, you punya foundation ada tanah lembut dekat sini. So, disebabkan tanah lembut ni, you akan ada settlement, akan ada mendapan. Dan settlement tu katalah nilainya delta. Katalah dia terenak ke bawah tu sebanyak delta. So ni kalau saya tunjuk pada bangunan pula macam ni lah. Tempat ni akan settle sebanyak delta. Okay, kalau you masih ingat lagi subjek structural analysis iaitu indeterminate structures, topik dia moment decision method, pernah tengok tak benda ni? Pernah tak nampak benda ni? Ini apa dia? Ini adalah fixed end moment. Tak tahulah you ingat lagi tidak. Saya pun tak tahu. Harapnya masih ingat lagi lah. Ini adalah fixed end moment. Dan you boleh nampak fixed end moment disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh settlement sebanyak delta. So due to that settlement delta, you akan induce fixed end moment pada tempat kiri ni sebanyak 6EI delta over L squared. Dan tempat sebelah kanan pada beam U, 6EI delta over L squared. Hujung kiri dan hujung kanan beam U, disebabkan tapak U terenak sebanyak delta, beam U yang akan menghadapi masalah. Sebab dia ada tambahan bending moment. Fixed end moment ni maksudnya tambahan bending moment. So contohnya kalau saya buat satu soalan macam ni, ini contoh So bila you jawab, you jangan letak contoh ni, tak perlu. Katakan you ada satu bangunan begini and then tapak dia terenak sebanyak 20 mm, tapak dekat tempat situ terenak 40 mm. So apa kesan dia pada beam? Cuba you tengok Cuba you tengok apa kesan dia pada beam. Saya akan buat satu kiraan. So yang ni saya tak nak tunjuk, yang ni dia punya solution. Saya cuma nak tunjuk inilah dia punya bending moment tambahan disebabkan oleh delta tadi. Dan untuk titik A tadi, you nampak dia settle sebanyak 20 mm. Nampak ni? Dia tukar pada meter. 20 mm adalah 0.02 meter. Dan satu tempat C tadi, dia terenak 40 mm, iaitu 0.04. Nampaknya ada bending moment tambahan di hujung kiri dan hujung kanan situ. So kalau saya compare fixed end bending moment sebelum settlement, sebelum
Okay, ini titik B ya tadi. Ini titik C tadi. Bending moment pada titik C adalah 100.06. 100.06 sebelum settlement. Tetapi bila saya kira setelah ada settlement, ni nampak ni, setelah settlement, you nampak tak pada titik B sini, daripada 100.6, dia sudah jadi 107.6. Berlaku peningkatan bending moment ke berlaku penurunan bending moment setelah settlement? Saya tanya you sekarang. Bending moment meningkat ke bending moment menurun jika settlement berlaku? Sebelum tadi 100.06. Bila berlaku settlement, daripada 100.06 dia naik jadi 107. So saya tanya pada you, bending moment bertambah ke berkurangan ni? Bertambah. Apa maksudnya bertambah ni? Apa maksudnya bertambah? Kalau katakan you ada satu steel, kan? Sebelum settlement, you akan design bending moment, you akan design section tu sebanyak 100. Maksudnya you akan pilih satu section lah supaya boleh tahan bending moment 100. Tapi tiba-tiba berlaku enapan sebab tempat tu soft soil kan. Bending moment beam tu tiba-tiba bertambah jadi 107. You rasa beam tu akan fail ke tidak? Tak fail. Tanya you lah. You design 100. Tiba-tiba berlaku enapan. Bending moment jadi 107. You rasa-rasalah beam tu gagal ke tak gagal? Fail. Fail lah kan? Okay. Dia fail kalau dibuat daripada konkrit. Kenapa tak fail disebabkan oleh steel? Itu nak tanya pada you. Kenapa? Kalau beam tu dibuat oleh konkrit, dia akan fail. You akan ada crack for sure. Tetapi kalau dibuat oleh steel, semata-mata steel, dia tak fail lagi. Ingat tak saya ada ajar 2 jam lepas hari Selasa tentang plastik design theory? Kan kita ada 3 jenis design. Satu elastik. Satu lagi plastik. Satu lagi apa tadi? Elimic state design kan? Perasan tak saya ada cerita hari itu, besi walaupun dia mengalami stres yang besar, tetapi dia ada satu sifat yang benda lain tak ada, iaitu ductility. Maksudnya besi itu masih lagi boleh terima load tanpa gagal lagi. So you nampak tak? You faham tak apa yang saya nak sampaikan ni? You faham tak apa yang saya sampaikan ni? Bila you letak bangunan pada tempat yang ada tanah lembik, enapan akan berlaku. Betul? Disebabkan oleh enapan tersebut ataupun settlement, bending moment pada beam kita akan bertambah. Betul? Sepatutnya beam tu dah gagal. Betul tak? Sebab awalnya you design tadi 100. Tapi disebabkan oleh ciri steel yang ada sifat ductility, besi tu masih lagi boleh terima stres tanpa gagal. Itulah sebabnya steel sesuai digunakan sebagai bahan untuk bangunan yang diletakkan di atas tanah lembik. Itulah cerita dia. Jadi kalau you baca saya punya kenyataan ni, takut you tak faham yang saya bagi nota ni. Cuba you baca. Maybe you tak faham. Cuba you baca. Soft soil is a very compressive seabed. Ini jawapan saya. Which can lead to large ground deformation ataupun settlement after construction. This can be a major project risk, especially in the long term. In the past, many failures related to high settlement and deformation to structure which resulted from high compressibility of soft soil has been reported. Okay. The settlement causes differential settlement and distribution of forces and moment in structures. Each structural member of steel, such as beam, commonly designed based on elastic design principle, which considered to be failed when the actual stress is less or equal to the yield strength. Okay, disebabkan oleh enapan tadi ataupun settlement, kita akan ada satu proses yang dinamakan sebagai
redistribution of forces. So redistribution of the forces will increase the actual stress. Kenapa increase actual stress? Sebab tadi you nampak bila berlaku settlement, you punya bending moment meningkat. Sebab itu menyebabkan dia punya stress bertambah. Dan bila stress ni bertambah lebih daripada yield stress, okay, dan you tahu steel ni boleh mengalami high strain value, maksudnya boleh ada ductility, dia tidak gagal lagi. So in this situation, the steel member is not yet failed under this increased stress and only reaching its ultimate stress before the member fracture. Therefore, steel structure is an option for building that constructed on soft ground. Kalau you rasa jawapan saya ini terlalu akademik, you boleh gunakan cara yang you faham setelah saya tunjuk tadi gambar apa bending moment tadi kan yang saya gunakan apa? Yang saya gunakan moment system method tu. You beritahu sebelum you ada settlement, the steel beam design has been designed based on elastic theory. Tetapi bila berlaku saja enapan ataupun settlement, the bending moment sudah melebihi daripada yield stress. Tetapi disebabkan besi mempunyai sifat ductility, that additional stresses still can be sustained by the material tanpa gagal. Di situ pun dah cukup dapat 5 markah sebab you ada reason tu. And that's why you can see that steel is an option as a material that you can use for, apa tadi, for building constructed on soft soil. So you boleh dapat tak idea dia? Faham tak idea dia? Kalau you rasa jawapan yang saya tulis merah tu agak terlalu berat, macam nampak nak hafal kan? So you boleh tulis ayat you sendirilah yang saya dah terang tadi. Boleh? Boleh? Cerita dia macam tu. So that's why ramai budak semester lepas tak boleh jawab sebab dia tak boleh memahami teori yang saya ajar 2 jam hari Selasa lepas bersama-sama dengan structural analysis. Sebab kebanyakan pelajar belajar untuk lulus exam. Itu masalah. Dia bukan belajar untuk memahami situasi. Itu beza orang belajar untuk exam dengan orang nak belajar untuk ilmu. Dia banyak beza. Jadi tolong, itu sebabnya bila masuk kelas, betulkan niat kita tu. Nak masuk kelas tu apa ni? Adakah semata-mata untuk attendance ataupun aku nak pass exam ni? Itu je. Betulkan niat. Bila niat betul, Tuhan pun akan bagi kita punya otak kita ni pun betul sikit lah. Kalau tidak, dia Tuhan pun tak nak bagilah. Engkau pun main-main masuk kelas, datang pun sebab attendance, buat apa aku nak bagi, engkau faham. Kan? Ni saya bagi faham lah you nanti. Saya bagi jalan nanti. Mana tahu soalan ni keluar lagi? Kita tak tahu. Ini first time soalan macam tu keluar tau? Tak pernah keluar soalan macam tu. Memang budak-budak tadi jawab. Saya pun terkedu je lah sebab macam saya boleh jawab lah. Cuma macam you all, tak tahulah boleh jawab lah sebab dia melibatkan kefahaman yang tinggi. Okay, that's all. Itu soalan pertama. Semester lepas. Saya nak pergi pada soalan seterusnya. Okay, next question. Soalan ni agak simple. Soalan yang seterusnya, soalan yang simple sikit. Mana ni? Ni. Soalan tahun mana pula ni? Ni. Dua semester lepas lah. Dua semester lepas, June 2023. Soalan ni agak senang. Steel structures consist of vertical columns. You dah tengok 2 jam lepas hari tu, saya lebih tahu. Columns adalah satu contoh steel application. Horizontal beam also ada satu application of the beam, of the steel, sorry. And other elements yang dibuat oleh besi and they are joined by rivet, weld and bolts. So senaraikan, jangan huraikan, senaraikan saja list 5 types of steel structures. Ni senang saja. Kita ada steel truss, kita ada lattice girder, kita ada portal frame, kita ada apa lagi? Kita ada container, water tank, apa lagi? Bracing, macam-macam lah. You boleh refer pada nota lah. Lebih dari 5 you boleh senaraikan pun. You dapat 5 markah setiap satu. Soalan ni senang.
Kalau ini pun tak boleh jawab, entahlah. Saya pun tak tahu nak cakap apa lah. Soalan yang pertama tadi memang agak sukar sikit lah. Nak dapat 5 tu. Yang ni selain senang. 2 semester lepas. Eh? Boleh tak yang ni? Yang ni senang kan? Yang ni easy je kan? Tak ada masalah kan? Dia cuma nak tanya application ni. You boleh senaraikan lebih dari itu. Ada macam-macam kan? Apa lagi yang boleh senaraikan lagi? You ada you ada plate girder? Plate girder yang fabricated section tu? Plate girder, you ada box girder. Apa lagi? You tengoklah nota tu. Macam-macam benda lah you bubuh. Kan? Yang penting dia lah steel structures. Okay, seterusnya. Seterusnya, soalan Februari 2023. 3 semester lepas. Distinguish between two main categories of structural steel that is commonly used in construction industry. So sebenarnya dia nak tanya pasal proses ni. Kita ada dua proses saja untuk besi ni. Sama ada hot roll ataupun cold form. Dia ada dua jenis saja dalam dalam industri besi ni. Dan terangkan sikitlah sebab dia kata suruh beza kan. Janganlah tulis senarai aja. Bezakanlah hot roll tu apa. Hot roll tu maksudnya steel section dalam keadaan yang masih panas-panas lagi. You bentuk dia menjadi steel sections. So you senarai lah section yang sedia ada. Contohnya macam I-beam. Kan? You letak kat sini. Contohnya macam I-beam. You ada H-column. Kan? You ada equal angle. Apa lagi? You ada C-channel. Kan? You ada circular hollow section. You ada RHS. Dapatlah markah sikit kan? And then cold form. Cold form ni maksudnya section yang dalam keadaan sejuk tetapi dia dibentuk. Okay. Dia dibentuk menggunakan beberapa proses lah yang dinamakan sebagai cold bending. Maksud cold bending maksudnya apa? Dia bend semasa dalam keadaan sejuk. Cold drawing maksudnya dia cuba draw setengah setengah steel you ada macam kena draw macam nak letak dia punya marking. Eh. And then ada cold rolling maksudnya you gelik dia dalam masa sejuk dan you tekan dia dalam masa sejuk supaya bentuk yang you nak tu boleh dapat pada suhu bilik. So you dapat 5 markah. Eh? So nampaknya soalan 2024 tu generally memang agak berat lah. Agak susah lah eh. Yang lain nampak senang aja eh. Semuanya soalan yang simple-simple lah. Tapi ada juga yang tak boleh jawab juga ni soalan macam ni. Eh, sebab dia panik kan. Eh? Okay, seterusnya. Disember 2019. Nampak ni dia meloncat terus 2019 eh. Sebab apa? Saya dah beritahu tadi semasa COVID, library tak simpan soalan yang dibuat sebagai assignment. Sebab sebelum 2019 kita tak ada COVID. 2020 kita ada COVID kan. Jadi library tak ada lah. That's why meloncat terus Disember 2019. Dan you tengok eh, soalan ni 5 markah juga. Soalan 4. Explain the meaning of structural steel. Dia suruh kita jelaskan apa itu structural steel. Itu soalan pertama dia. Dan senaraikan 3 kebaikan. Yang ni senang lah kot. 3 kebaikan ni kan. That's why saya letak ni untuk advantage. Saya nak you refer pada nota lah. Saya tak payah terang lah eh. Saya cuma terangkan tentang apa itu structural steel. So, saya terangkan macam ni lah. Structural steel is an element of structure used for construction by processing iron, scrap metal, carbon, magnesium, di mana bahan-bahan ni adalah bahan semula jadi eh, yang kita kena cairkan. Kita kena cairkan dalam furnace lah. So, nak cairkannya ada suhu dia yang tertentu iaitu 1200 darjah Celsius lah. Kenapa kena cairkan ni? Sebab dalam keadaan natural, besi tak cukup kuat. Jadi untuk kuatkan dia, you kena cairkan. Dan semasa proses pencairan tu, dia akan dicampur dengan bahan-bahan tertentu lah. Contohnya macam phosphorus dan sebagainya untuk meninggikan kekuatan. And this molten steel will be produced in this furnace and yield ingots. Apa itu ingots? Ingots ini adalah satu besi yang memanjang yang kita letak yang kita biarkan dalam keadaan sejuk. Eh, dia memanjang. Eh, so dia memanjang tapi sejuk. So bila kita nak bentuk ingot ni, kita kena panaskan dia. Ingot ni kita kena panaskan semula sehingga dia menjadi permukaan dia merah, red hot. And semasa inilah kita akan produce structural steel.
seperti I-beam, H-column, equal angle and etc. So sebenarnya proses apa ni? Ini adalah proses hot roll. Sebab dia bukan bentuk semasa sejuk. Ini dibentuk semasa panas. Dan kalau masih ingat lagi, saya cakap tadi pasal hot roll punya proses. Dan yang satu lagi ni, senaraikan tiga kebaikan ni, saya nak you refer pada nota lah. Tiga kebaikan. Dia nak senaraikan saja, jangan jelaskan. Yang explain tu kena jelaskan lah. That's why ayat saya panjang. Apa ni? Ayat saya panjang. So, tolong faham tentang explain. Explain ni maksud kena jelaskan. List. Just senaraikan saja tanpa penjelasan. You letak point form lah. Contoh kebaikan steel apa? High strength. Apa lagi? Ductility. Apa lagi? Good impact. Kan? Ada impact resistance. Apa lagi? You carilah macam-macam. Macam-macam you dah cari. Okay, itu soalan 4 Disember 2019. Senang aja Soalan Januari 2024 ramai memang tak boleh jawab. Sebab dia memang menguji minda. Jun 2019. 5 markah juga. Soalan 4. In structural steel design, there are 3 basic design theories. Elastic design, plastic design and limit state design. Saya ada terangkan ini 2 jam pada hari Selasa. Apa soalannya? Explain, kena jelaskan secara ringkas apakah itu elastic design theory dan plastic design theory. Kalau you boleh lukis gambar, lagi bagus. Gambar apa? Gambar yang saya letak, apa dia punya apa? Alamak, kenapa ke belakang ni? Gambar yang ni lah. Yang ada, mana pula saya pimpin ni? Ni, yang ada, apa? You punya stress lawan strain kan? Yang dia linear, kemudian dia ada sedikit macam ni. You boleh lukis jugalah. Sambil-sambil lukis tu, kena jelaskan apa itu elastic design. So, elastic design, saya tulis macam ni lah. Elastic design is where you design steel section under elastic range. Maksudnya dalam range yang ini, elastic. Okay, di mana where the stress in the steel must be below or equal to yield stress. Okay. So, kalau saya lukis betul-betul sedikit, di mana yield stress ni, dia macam ni kan. Ini you punya yield stress lah, FY tu. So, you design sebelum ataupun sama juga dengan yield stress of steel. Di sini, steel section size is determined supaya actual stress dalam steel tu kurang atau sama juga dengan yield stress of steel. So, kaedah ini memberikan satu faktor keselamatan yang tinggi. Sebab apa? Sebab semasa ini, steel tak gagal pun. Tapi you kata gagal. Jadi maksudnya memang selamat gila lah. High margin of safety lah. Dia tak collapse pun. Producing an uneconomical design. Betul lah. Sebab bila you design dengan high yield stress only, section you akan lebih berat. Lebih berat. Sebab dia punya stress tu kecil. And here, konsep ductility memang tak dipertimbangkan. Sebab dia tak ductile pun. Tetapi bila kita bincang about plastic design, di sinilah kita akan consider yang ini, plastic design. Kita akan consider about ductility property of steel. Apa itu ductility property of steel? Steel can still sustain the stress without failure. Yang menyebabkan dia boleh digunakan untuk tanah lembik tadi. Soalan Januari 2024 tu. Kan? Steel structure experience long yield of plateau. Maksudnya yang inilah kalau you ada satu gambar ni. Yang ini, ini maksudnya long yield plateau. Dia mendatar, tak turun, tak naik. Where steel have considerable plastic strain at constant stress. So you dapat 5 markah. So yang ni pun agak menuntut kefahaman dalam menjawab juga. Soalan ni agak juga susah sedikit lah Tapi kalau you faham, you boleh jelaskan lah. Yang paling susah tadi Januari 2024 lah. Yang ni second susah lah. Okay, boleh tak setakat ni? Sebelum saya pergi pada soalan yang terakhir.
Soalan tutorial, soalan yang terakhir. Boleh? So, nampak tak soalan teori tu langsung tak ada kiraan tau. Memang kefahaman. Semata-mata kefahaman. 5 markah je. 2 jam yang saya ajar lepas tu, hari Selasa. Penting tu 2 jam lepas tu 5 markah kepada you. Eh? Okay, next. Kenapalah benda ni ada kejap eh. Saya punya komputer ni memang low memory sikit sebab tu dia ada benda-benda macam ni eh. Okay, kejap saya nak minimize ni. Okay, January 2018. Ini pun soalan yang menuntut kefahaman sedikit. Dia menuntut sel-sel neuron tu bercantum eh. 5 markah. An empty plot of land, satu tanah lot kosong, hendak ditukar kegunaannya daripada ditukar kegunaan kepada kilang. Oh, tanah tu tanah kosong, ada satu klien tu nak tukar kepada kilang. So bila dia kata kilang ni, dia dah beri saya satu hint. Kilang ni adalah satu bangunan yang memang nak siap cepat. So bila nak siap cepat, sudah tentu steel adalah bahannya. Tak mungkin pakai konkrit. Itu dah bagi saya satu hint. Okay. Kemudian cuba baca soalan ni. As an assistant engineer, propose a construction material. Dah jawab lah tadi. Maksudnya you pakai material besi lah. Which benefit in terms of cost and speed of construction. So, saya jawab kat sini. Use steel material due to the following reason. So, saya jawab dari segi speed of construction dan saya jawab dari segi cost. Macam mana saya jawab dari segi speed of construction? Remember, steel section adalah satu bahan yang you bukan buat dekat tapak pun. You terus order daripada kilang. Maksudnya benda tu ready made. Mungkin dalam masa seminggu saja you dah boleh dapat bahan tu, you boleh pasang terus. Maksudnya can be directly purchase and bring on site. Tak payah buat in situ construction seperti RC. RC nak siap kurang-kurang 28 hari. So imagine 28 hari dengan 1 minggu lebih. Siapa cepat? Dah tentu steel cepat. Okay, itu yang pertamanya. Keduanya, besi ni biasa kita nak pasang you punya steel beam dengan steel column. Kita guna bolting aja dengan welding. Lepas kita bolt dia dalam masa sejam dua, selesailah. Melekatlah dia. Tapi kalau concrete floors, katakan concrete beam dengan concrete column, you nak kena tunggu hari tu, makan hari. So that's why the steel section can be installed by bolting or welding on site dengan pekerja-pekerja yang mahir lah kan, with relatively less time. So that's why dia boleh speed up dia punya construction duration. Satu lagi sifat besi adalah, kalau you masih ingat lagi, advantage of steel. Steel ni high strength. Kemudian dia ductility. So bila satu bahannya ada high strength and ductility, sudah tentu dia punya keratan lebih ringan. Sebab bila high strength dan juga ductility, you akan design dia dengan high strength. So besi yang you akan bekalkan lebih ringan. Bila ringan, senanglah nak bawa daripada kilang yang hasilkan tu ke tapak. And maybe sepatutnya you kena pakai container yang besar. Maybe you cuma pakai truck 8 tayar je yang lebih cepat. So that's why dia lebih cepat dipasang. Mempercepatkan tempoh pembinaan. So semua ni saya banding dengan konkrit eh. Saya banding dengan konkrit eh. Saya tak banding dengan bahan lain lah. Okay, itu tentang kelajuan pembinaan. Tentang kos macam mana? Sebenarnya kos ni berkaitan dengan bahan tadi lah. Bila bahan tu dah ringan, sudah tentu dia lebih ringan. You akan hasilkan tapak foundation yang lebih murah. Sebab bila you punya bahan binaan you ringan, foundation you lebih murah. Kan? Satu lagi, bahan steel is bahan yang recycle. Eh? So bila recycle, biasanya bahan ni murah sedikit lah. Sebab untuk menghasilkan besi, you pakai recycle material tau. Contohnya macam kereta, besi tu dia akan cairkan. Dia cairkan, that's why you ada penjual besi lusuh tu. Kan dekat
bandar-bandar kan kita ada tempat yang biasa orang India kan dia ambil besi-besi lusuh kan. Sebab benda tu boleh dijual. Jadi benda tu boleh recycle. Tak tak sama dengan konkrit. Konkrit you kena ambil, you kena ada kuari. Kuari mana boleh recycle? Memang mahal lah. Kan? Bila dah habis bahan tu lagi mahal. So that's why bahan tu lebih murah berbanding konkrit lah. And bila besi tu pun satu bahan yang high strength. So that's why you akan produce besi yang lebih ringan lah. Dia punya quantity dan juga berat lah. So that's why easy, less money lah. And less cost lah for to buy the material lah. So macam tu lah. You nak jawab lebih kurang dapat 5 markah. And you boleh goreng-goreng lah sikit lah. Tapi kena goreng tu kena betul lah. Goreng tu kena tepat lah. Goreng sikit-sikit lari tak apa. Tapi jangan goreng sampai hangus. Pastikan dia ranum dan sedap dimakan. Baru boleh bagi 5 markah. Okay boleh? Soalan yang second terakhir ni. Lepas ni soalan terakhir lah kot. Boleh tak? So you nampak tak soalan semuanya macam mudah lah. Yang Gen 2024 tu memang patutlah ramai orang tinggal pun kan. Sebab dia memerlukan pengetahuan yang sedikit besar lah. Yang tinggi sikit . Okay, soalan yang terakhir dan sesi yang terakhir lah. Untuk tutorial . Yang ini. Disember 2019 betul lah. Yang ini Jun sudah. Yang ini pun sudah. Yang inilah betul. Dan yang ini pun saya tak jawab sebab saya nak you refer pada nota. Soalan dia lah, deformation is one of the mechanical properties in steel. Which refer to any changes in the shape or size of structural member. Okay. With the aid of the diagram, briefly explain the theory of elastic deformation and plastic deformation. So sebenarnya ini adalah cerita tentang elastic theory design dengan plastic theory design, tetapi dia nak you discuss dari segi deformation. Apa itu deformation? Deformation dalam bahasa Melayu adalah ubah bentuk. Ubah bentuk. Okay, saya nak bincang sikit benda ni. Walaupun saya tak letak di penota, tak apa saya bincang sikit. Okay, apa beza displacement dengan deformation? Apa beza dia? Adakah dia benda yang sama? Apa beza ini? Apa itu displacement? Apa itu deformation? Apa itu beza? Apa beza dia? Apa displacement? Apa dia deformation? Sebab you nak jawab ni kena betul . Sebab dia kata deformation . Dia bukan kata displacement. Deformation. Ada tak siapa-siapa boleh bezakan? Deformation dengan displacement. Memang soalan teori ni memang betul-betul menguji kefahaman material science . Kefahaman bahan. Saya tak tahulah you pernah belajar pasal bahan ni dalam kursus diploma ni. Saya rasa ada kot. You ada belajar kot. Construction material punya teori kan. Apa itu displacement dengan deformation? Ada beza tau. Setengah orang kata sama je. Kan? Deformation tu displacement lah kan. Macam itulah orang jawab kan. Tapi tak sama. Displacement ni sebenarnya adalah displacement maksudnya disebabkan oleh loading. Loading. Disebabkan oleh loading, you punya structure, katakan beam . You ada UDL loads, dia akan bend. Bending tu adalah satu bentuk displacement. Okay, deformation disebabkan oleh apa? Deformation disebabkan oleh stresses. Itu beza dia. Displacement adalah disebabkan oleh loading. Tetapi deformation disebabkan oleh stresses. Okay, faham tak ni? Okay, so apa masalah nak kena faham deformation tu? Sebab kalau lihat dalam you punya gambar, ingat tak lagi gambar ni? Gambar ni. Mana gambar ni? Gambar ni. Kalau masih ingat ni. Gambar ni memang special. Memang popular lah.
Okay, saya ambil gunakan pen one line. Yang ni linear range. Kemudian dia ada sedikit hiccup and then dia naik macam ni. Okay. So yang warna merah tu dia maksudnya linear range. Eh? So bila you linear range, bila you ada linear range, eh? Okay, ingat eh, bila kita ada satu besi dalam linear range, okay, you try tarik, eh? Dan you tarik tu, besi tu masih lagi linear. So, bila you tarik, besi ni akan dapat stresses, tensile stresses. So, what happened to the, apa ni, kita punya steel, the steel will be deformed. Dia akan deform. Dia akan memanjang. Macam mana saya nak lukis memanjang tu, dia panjang sikit lah. Ha, macam itulah. Dia akan deform. Tetapi deformation ni akan kembali balik pada keadaan asal kalau you lepaskan balik you punya load. Dan ini berlaku semasa bila? Semasa linear range. So maksudnya deformation inilah deformation yang tak kekal. Dia berlaku deformation sebaik saja you tarik, tapi bila you lepaskan saja dia kembali balik pada keadaan asal. So deformation inilah deformation yang tak kekal, eh. Apa ni? Non-permanent deformation. Non-permanent deformation. Dia deform. Tetapi bila you tarik saja, you lepas saja load, dia kembali pada keadaan asal. Maksudnya dia tak berlaku deformation. Tetapi dalam plastik punya range, bila besi tu deform, dia bila you lepaskan balik, dia tak balik kepada keadaan asal. Dan deformation itu kita namakan sebagai permanent deformation. Macam chewing gum lah. Chewing gum. Chewing gum kan kalau kita tarik tu, kali lepas boleh kembali ke asal. Ha, pelik lah kalau kembali ke asal ada hantu lah kot yang kalau balik atas. Ha, macam tu lah. Itulah plastik. Plastik punya range. Besi tu tak akan balik kepada asal. Dia permanent dah. Itu beza dia. Elastic range, dia ada deformation. Tapi bila you lepas, dia kembali pada asal. Maksudnya dia adalah non-permanent. Tapi bila besi tu dah masuk dalam range plastik, you tarik, dah masuk plastic range, kemudian you lepas. Dia tidak akan kembali balik pada asal. Eh? Dia tak mau dah. Dan deformation tu kita namakan sebagai permanent deformation. Itulah beza dia. So you kena lukis gambar lah sebab dia soalan ni beritahu tentang with the aid of apa dengan gambar kan. Ada ke dia kata with the aid of diagram briefly explain. You lukis lah gambar macam saya lukis ni. Yang mana tadi? Dah hilang lah. Saya pun dah tak tahu mana gambar saya ni. Dah hilang. Hilang. Atau saya lukis dekat sini. You lukis lah ni. Yang permanent deformation, non-permanent deformation kan. You lukis. Dapatlah 5 markah. Macam tu ya. So nampak beza deformation dengan displacement. Beza eh? Deformation disebabkan oleh stresses. Displacement adalah disebabkan oleh loading. Okay, faham eh? Okay. So kita punya tutorial ni pun dirakamkan. Jadi you boleh rujuk balik lah rakaman ni. Jadi tak perlu rasa takut kalau tertinggal apa-apa nota lah. Eh, you boleh ambil lah. So sebelum dia deleted by system, you ambil balik eh. So saya rasa itu saja setakat ni. Saya habis cepat 20 minit awal. So kita akan jumpa balik minggu depan macam biasa hari Selasa eh. Okay, so nampaknya attendant nampak okay. Okay, saya tak buat online lah. Saya buat online lah untuk yang 2 jam ni. You tak okay, saya buat balik fizikal. Itu saja mengubat dengan you. Kalau tidak, you langsung ni. Tak tahu macam mana nak disiplin dengan you. Bila buat macam tu, baru nak ni eh. Hai, budak-budak ni macam-macam. Okay. Eh, that's all from me, I think. See you again next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir.
Okay, welcome. So, jangan lupa ambil video ni. Boleh ambil video ni. Baik, saya. Selamat raya, saya. Okay.